Sementara itu, kehilangan pesawat Malaysia Airlines MAS MH370 menjadi tajuk utama sebahagian besar akhbar utama luar negara. Antara akhbar yang memberi tumpuan insiden inilah dari Australia, China, Britain dan Amerika Syarikat. Akhbar Australia, The Australian memaparkan tajuk Flight Family Spray for Miracle, sementara Sydney Morning Herald pula menggunakan Oil Slicks Found at Sea in Search for Malaysia Jet sebagai tajuk laporan muka depannya. Muka depan akhbar USA Today pula memaparkan tajuk Stolen Passports Add to Flight Mystery. Akhbar yang diterbitkan setiap Ahad di Britain, The Observer, dalam laporan muka depannya menggunakan tajuk Oil Slick Spotted in Sea as Plane Disappears with 239 Feared Dead. Turut menjadikan insiden sebagai laporan muka depan ialah The New York Times dengan tajuk Passport Theft Adds to Mystery of Missing Jet Carrying 239, manakala laporan Washington Post bertajuk Passport Mystery Adds to Concern Over Missing Jet. Sementara itu, laporan muka depan Beijing Bulletin menggunakan Passengers with Stolen Passport on Board Malaysian Airlines Flight sebagai tajuk. Tidak ketinggalan akhbar Chicago Tribune yang memaparkan laporan muka depan bertajuk Malaysian Airlines Says Fearing the Worst for Missing Jet. Penerbangan MH370 dari Kuala Lumpur ke Beijing bersama 227 penumpang dan 12 anak kapal dilaporkan hilang daripada radar pada pukul 1.30 pagi Sabtu.